percintaan masyarakat Indonesia. Kawin campur agama. Definisi perkahwinan campur pada asalnya telah diperkenalkan oleh pihak gereja Katolik untuk menggambarkan perkahwinan antara penganut Katolik dan juga bukan Katolik. Namun, menurut fahaman dalam agama Islam, perkahwinan campur berlaku di antara dua pihak yang mempunyai latar belakang bangsa, agama maupun warga negara yang berbeza. Punca utama masalah isu perkahwinan campur agama di Indonesia adalah kerana tiada undang-undang yang jelas tentang perkara ini. Undang-undang mempunyai cara takrifan yang membawa maksud berbeza. Undang-undang Perkahwinan Indonesia 1974 telah menjelaskan hal ini, iaitu sekiranya sesuatu perkahwinan tersebut dilangsungkan menurut tuntutan agama dan kepercayaan kedua-dua pihak, maka perkahwinan tersebut dianggap sebagai sah. Frasa kepercayaan kedua-dua pihak itu jelas membuka satu kelompongan besar yang telah mengelirukan masyarakat di Indonesia. Oleh kerana tiada perincian yang jelas yang menyebut tentang larangan perkahwinan campur agama yang melibatkan seseorang Muslim, maka segelintir masyarakat Indonesia mengambil peluang menggunakan kelompongan ini untuk melangsungkan perkahwinan tanpa mempedulikan tuntutan syariat. Rentetan daripada itu, ramai anak yang dilahirkan hasil daripada perkahwinan campur agama ini terumbang ambing dan dalam dilema untuk memilih agama anutan mereka. Kisah yang menggemparkan negara Indonesia pada tahun 1986 berlaku apabila pelakon dan penyanyi terkenal Jamal Mirdad yang beragama Islam memilih untuk berkahwin dengan pasangannya yang juga merupakan seorang pelakon terkenal, Lydia Kandu, yang merupakan seorang penganut agama Kristen Protestan. Pasangan ini kekal dengan agama anutan masing-masing setelah berkahwin. Namun, pada 1995, kerajaan Indonesia telah mengisytiharkan perkahwinan itu sebagai tidak sah. Walau bagaimanapun, perkahwinan itu bertahan selama 27 tahun sehingga 2013. Mereka telah dikurniakan 4 orang cahaya mata. Hasil daripadanya, 2 orang daripada cahaya mata mereka yang turut mengikut jejak langkah ibu dan ayahnya berkecimpung dalam bidang seni, iaitu Nana dan Nesila Mirdad, memilih untuk mengikut pegangan ibu mereka yang menganut agama Kristian Protestan, sementara 2 lagi adik-beradik mereka mengikut ayahnya menganut agama Islam. Kisah perkahwinan campur agama ini tidak berhenti setakat itu sahaja. Seorang pelakon terkenal iaitu Audi Marissa yang beragama Islam telah menamatkan zaman bujangnya bersama Anthony Z yang juga seorang pelakon beragama Kristian pada 12 September 2020. Kes tersebut telah dibawa ke Mahkamah Agung Indonesia untuk dibicarakan. Namun, mahkamah sendiri memutuskan Undang-Undang Perkahwinan Indonesia tidak mempunyai penerangan yang jelas sama ada perkahwinan campur agama dibenarkan atau dilarang. Sangat memeningkan apabila undang-undang yang digubal terdapat kelompongan besar sebegini, bukan? Apapun, sebagai umat Islam, kita wajib berpegang kepada ajaran yang telah disyariatkan oleh agama Islam. Perkahwinan campur agama sebegini adalah dilarang sama sekali oleh agama dan jelas telah banyak mendatangkan keburukan di kemudian hari.